Baik, rentas negeri dan daerah dibenarkan seluruh negara kecuali di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan yang diperketatkan ataupun PKPD bermula 7 Disember. Sekatan rentas daerah dan negeri di seluruh negara adalah dibenarkan kecuali bagi kawasan PKPD. Dan kebenaran ini bermula 7 Disember di mana semua kenderaan dibenarkan membawa penumpang mengikut jumlah kapasiti tempat duduk kenderaan masing-masing. Sebelum ini dihadkan daripada 2 orang kepada 3 orang, kemudian sudah tiada lagi had. Dan untuk mengulas lanjut susulan pengumuman rentas negeri dan daerah yang telah dibenarkan ini, kita bersama dengan Dr. Malina Osman, pakar perubatan kesihatan awam, epidemiologi dan biostatistik Universiti Putra Malaysia UPM. Doktor, apabila bercakap mengenai kebenaran rentas negeri ini ataupun aktiviti-aktiviti lain yang sudah dibenarkan ataupun dilonggarkan, soalan ini adalah mengenai SOP. Adakah masih perlu diperketatkan, terutamanya kita lihat aktiviti pulang ke kampung yang dibimbangi akan menyebabkan penularan COVID-19? Okey. Kalau dilihat susulan pengumuman yang berhormat Petua Datuk Seri semalam ni tentang PKPD yang akan dilaksanakan, banyak betul fakta terkini ya yang memberikan kita maklumat ya. Saya berpandangan kebanyakan SOP ataupun prosedur yang dilaksanakan itu hampir sama dengan PKPP, kecuali ada beberapa SOP tertentulah ya. Saya juga berpendapat bahawa dalam PKPB yang terkini ini, kerajaan dan juga agensi berkenaan memberikan sepenuhnya tumpuan kepada setiap individu ya, untuk membuat keputusan sendiri, mencegah dan melindungi diri masing-masing ya. Kita lihat bahawa SOP yang digariskan di situ adalah SOP-SOP yang melibatkan interaksi dengan individu luar. Banyak sebenarnya interaksi kita yang secara tidak rasmi, informal seperti mana yang disebut tadi, iaitu macam pulang ke kampung ataupun berjumpa rakan-rakan dan sebagainya. Kita mengikut SOP yang terjadi, tapi terpulang pada individu itu untuk memberikan komitmen ya. Dalam konteksnya, saya melihat bahawa hasil daripada cerapan kita lah ya, kebanyakan isu yang berlaku tentang kegagalan untuk patuh ya, kepada SOP ini banyak melibatkan tempat-tempat kerja ya. Dan juga bila berada di tempat awam yang individu berkenaan gagal untuk memakai mask atau pelitup muka dengan sempurna. Majoriti kita saksikan membuka bahagian hidung, padahal itulah satu kawasan ya, di bahagian mulut dan hidung itu perlu ditutup bagi mengelakkan penularan, dan kadang-kadang ada yang bersembang tanpa menjaga jarak. Ya. Dan di samping itu juga tumpuan perlu diberikan bukan saja di tempat kerja, tapi bila balik ke rumah tu perlu juga memberikan komitmen untuk memberikan satu keadaan yang dapat mengelakkan sebarang penularan di tempat kerja tadi. Itu dapat dielakkan dari menjaga kita yang di rumah. Kita faham bahawa penyakit jangkitan COVID-19 ni agak serius ya, bila dia terkena pada mereka-mereka yang mempunyai penyakit-penyakit kronik. Ya. Jadi tanggungjawab juga perlu ditumpukan. Ya. Walaupun SOP itu tidak ada, kita perlu melindungi mereka yang rentan, yang golongan tua, yang ada penyakit-penyakit kronik, adalah sakit manis. Dan satu lagi yang kadang-kadang kita terlupa ialah mereka yang menjaga orang tua ataupun mereka yang sakit juga perlu dipelihara. Doktor, kalau kita lihat impak daripada pengumuman keputusan kerajaan semalam, ini bermakna bahawa ia bagus untuk ekonomi, untuk pemain-pemain industri seperti pelancongan seperti hotel dan sebagainya, di mana sudah boleh makan di hotel dan banyak aktiviti-aktiviti lain sudah boleh dilakukan seperti rentas negeri dan sebagainya. Dan juga sektor-sektor ekonomi juga sudah boleh beroperasi pada kadar ataupun kapasiti yang seperti sebelum ini. Tetapi persoalan ataupun kebimbangan di sini adalah mengenai kawalan kendiri pemain industri ataupun sektor-sektor ini, kerana kita sebab maklum tekanan ekonomi sebelum ini yang menghadkan pendapatan mereka ataupun menjejaskan operasi perniagaan mereka. Apabila sudah kembali dibuka sedikit seperti ini, mungkin ada aspek kelekaan itu akan berlaku. Jadi wajarkah, adakah pihak swasta ataupun pemain-pemain industri ini menentukan ataupun menetapkan sendiri SOP ataupun garis panduan mereka? Okey, kalau dilihat dari segi kesihatan awam ya, secara umum bila kita sebut pasal kesihatan tu memang merujuk kepada kita punya kesihatan secara fizikal, mental dan emosi.
Jadi kebebasan kita untuk keluar tu sebenarnya juga perlu untuk memenuhi apa tu kita punya keperluan emosi dan psikologi. Itu secara umum ini untuk masyarakat. Kalau pergi kepada pihak-pihak yang mengusulkan industri ini pula. Wajar bagi saya untuk mereka menetapkan SOP tersendiri bagi mengelakkan individu-individu yang terlibat dalam satu-satu keadaan ataupun majlis ataupun apa sahaja keadaan yang dianjurkan untuk terlindung dari mendapat barang jangkitan. Penglibatan masyarakat, penglibatan masyarakat dan juga agensi-agensi yang memainkan peranan dalam industri sebenarnya sangat penting dalam memastikan kejayaan dalam menurunkan kes-kes ataupun keadaan-keadaan yang mungkin menjejaskan kita punya target ataupun sasaran untuk penyakit-penyakit yang tertentu. Jadi dalam konteks tersebut, bagi saya Pak, masyarakat dan juga pihak industri perlu bekerjasama antara satu sama lain. Kita telah menghadapi wabak ini sejak bulan Mac. Masing-masing saya rasa dah penat untuk meneruskan satu keadaan yang mana masing-masing merasa terkongkong ataupun tidak mampu untuk memberikan satu tersebut ventilasi kepada emosi dan psikologi kita. Jadi bila kita dapat keluar itu adalah merupakan satu peluang yang baik dan dalam masa yang sama kita perlu kekal untuk patuh kepada SOP dan dalam keadaan kelayakan tertentu memang sangat digalakkan dan diadu-adukan jika pihak swasta ataupun pihak industri dapat juga menggunakan satu SOP tambahan bagi mengelakkan sebarang tularan ataupun potensi kes-kes yang baru.